Saya nak ada Muiz, nak Muiz juga. Mana boleh, Muiz dah tutup. Buka. Dulu masa bercinta kan abang cakap buka. Itu dulu. Dulu kita ni pukul 2-3 petang, pukul 2-3 pagi. Abang anak kita. Mana buka? Okey, kalau tak percaya, jom kita pergi tengok buka ke tak buka. Few inches later. Ni buka ni. Abang ni tipu lah. Masa bercinta bukan main lagi. Pukul 3-4 pagi apa semua sanggup datang hantar makanan. Bila dah kahwin ni, abang jadi macam ni. Abang dah berubah. Abang dah berubah. Abang pun tak tahulah, baby. Yang mau is hot chicken ni buka 24 jam. Abang tipu. Abang tahu. Hari tu dia tak buka 24 jam. Masa bercinta dulu buka je kan? Masa bercinta dia tak buka 24 jam. Sekarang ni jangan cakap banyak. Jom kita pergi makan. Abang kat sini. Kat sana. Okey, sorry. Hai, cik. Nak order apa? Abang dah tolong orderkan kat saya. Nasi lemak Muiz satu. Nasi lemak Muiz satu dengan? Dengan Zappy Hot Burger. Zappy Hot Burger. Ya. Yeah. Ada tambahan lain? Tak ada. Tak ada? Boleh tunggu nanti kita panggil nombor, okey? Okey. Bye. Bye. Ni untuk anak-anak mama hantaran kita. Sedap kan makan kat sini kan? Sedap dah lah kat sini buka 24 jam. Boleh tak tarik hari kalau mengidam malam-malam? Oh, betul betul. Kalau nak datang yang Muiz untuk makan. Sedap, rasa dia lebih sedap lagi daripada. Nasib baik ada kedai ni kan? Ya, betul. Nanti saya beli kedai ni untuk baby kita. Serius lah? Ya, baby. Betul, baby. Thank you, abang. Ya, baby. Jom balik. Sebab berat ni. Bungkus banyak ni. Okey, jom. Ni. Mana lagi berat ni kan, sayang? Tak, ini lagi berat. Ya. Saya ringan je. Wow. Jom balik.